Baik, kita dapatkan perkembangan berkaitan dengan banjir di Terengganu pula dan difahamkan mangsa banjir di negeri itu pula terus menunjukkan peningkatan berbanding malam tadi. Wakil Esrawani Terengganu, Fazlizai Ali, sedia untuk memberikan laporan. Fazlizai, kalau boleh kongsikan mengenai mungkin ada peningkatan mangsa yang dipindahkan, keadaan dan juga situasi banjir terutamanya di Terengganu. Silakan. Baik, terima kasih Ihsan di Kuala Lumpur. Baiklah, jumlah mangsa banjir di Terengganu pada sebelah petang ini menunjukkan sedikit penurunan berbanding pada tengah hari tadi, iaitu seramai 804 mangsa. Di mana ketika ini Ihsan, seramai 645 mangsa masih lagi terjejas melibatkan daerah Kemaman dan juga Dungun. Setelah itu juga sebanyak 7 buah pusat pembinaan sementara telah dibuka bagi menempatkan 169 keluarga. Menurut ini Ihsan, daerah Kemaman juga terus merekodkan jumlah mangsa tertinggi, iaitu seramai 445 mangsa. Sebanyak 108 keluarga ini ditempatkan di 4 buah pusat pemindahan, iaitu Dewan Orang Ramai Kampung Telandas, Surau Kampung Banho, Sekolah Kebangsaan Lembah Jabur dan juga Dewan CBI Putih. Manakala mangsa banjir di Dungun pula membabitkan 200 mangsa daripada 61 keluarga. Ketua mereka ditempatkan di Dewan Orang Ramai Kampung Pasir Raja, Dewan Seberguna Kampung Suku dan juga Dewan Orang Ramai Kampung Minda. Baiklah, setakat ini keadaan cuaca di Terengganu masih lagi dilanda hujan. Bagaimanapun, ia tidak dah selepas apa-apa kesempatan sebelum ini. Dan mungkin keadaan itu sebenarnya membolehkan sejumlah mangsa yang dipindahkan pada selepas tadi kembali pulang ke kediaman masing-masing. Bagaimanapun, itu bukanlah satu satu petanda untuk mereka boleh terus mereka berada di rumah. Bagaimana jika keadaan banjir kembali melanda, mereka terpaksa kembali berpindah ke pusat pemindahan. Baik, terima kasih Fazizai Ali atas laporan itu tadi. Dan